Assalamualaikum and hi guys. Minggu lepas Fika dah share butter cake viral kan? Hari ni Fika nak share satu lagi resepi yang menjadi kesukaan ramai sekarang ni, iaitu cake butter Milky Holic. First thing first, benda pertama yang kita kena buat adalah kita kena wrap dulu loyang kita and balut dengan baking paper. Yang ni Fika sapu dengan minyak je untuk lekatkan baking paper kita. Sebab apa kita kena buat awal? Sebab kalau lepas bag nanti baru nak buat, nanti kita jadi kalut. Time nak letak kek time tu jugalah kita nak kena wrap loyang kita. Betul tak? Sambil kita wrap loyang ni, Fika nak share sikit pasal resepi kek batik Milky Holic ni. Actually, resepi ni Fika dapat dari Facebook. Tapi Fika ubah sedikit ikut cita rasa Fika. Asalnya resepi ni menggunakan cream cheese, tapi Fika ubah sedikit, Fika tak letak cheese pun, tapi rasanya still sedap. Seterusnya kita patahkan biskut Mary. Patah dua bahagian je, tak perlu patah kecil-kecil sangat. Sebab kalau patah terlalu kecil, nanti biskut hancur dan tak nampak lapisan dalam kek. Kalau nak biarkan bulat macam ni tak nak patah pun boleh. Next, kita bakar ke kacang untuk topping pula. Kalau nak sangai tanpa minyak pun boleh, ikut you guys. Tapi Fika bakar je senang. Untuk topping ni, Fika guna sunflower seeds, pumpkin seeds, almond flakes dan bijan hitam. Tips nak bakar ke kacang ni, bakar sehingga warnanya bertukar menjadi kekuningan, lepas tu keluarkan dari oven. Dah sejuk, korang try gigit. Kalau rangup dan manis rasanya, dah masak dah. Tapi kalau lemau lagi, korang boleh bakar lagi. Kacang ni, kalau kita bakar ataupun sangai, dia takkan rangup dalam oven ataupun dalam kuali. Kita kena sejukkan dia kat luar dulu, baru kita gigit. Kalau dia dah rangup tu, masak dah tu. Okay, next kita buat kek batik pula. Bismillah. First kali, masukkan salted butter. Macam biasa, Fika suka guna pure butter. Kacau-kacau bagi semua butter cair. Pastikan guna api paling kecil ataupun perlahan. Dah semua butter larut, biarkan menggelegak sikit. Baru masukkan susu pekat. Lepas masukkan susu pekat, kacau sehingga sebati. Pastikan sepanjang kita buat kek ni, guna api perlahan je dari mula sampai akhir nanti. Lepas tu barulah kita masukkan holic. Lepas kita masukkan holic ni, kita kena kacau selalu. Sebab kita tak nak holic kita jadi berketul-ketul dan susah nak sebati dengan butter. Terus masukkan serbuk susu dan kacau sebati. Time ni, korang kena bersabar sikit. Sebab part ni memang kena ambil masa. Korang still kacau sebab kita nak dapatkan adunan yang sebati dan licin je permukaannya. Tengok, macam pecah minyak kan? Kita tak nak adunan kita pecah minyak macam ni. Jadi kalau kita rasa likat sangat, susah nak kacau, kita boleh tambah air sedikit ataupun boleh juga ganti dengan susu full cream. Untuk korang yang tak pernah try lagi kek batik ni, rasa kek batik Milky Holic ni ciwi-ciwi je bila kita gigit. And then dia ada rasa creamy dari holic dan susu dalam resepi ni. Sedap! Korang bolehlah cuba. Okay, kita sambung lagi kacau. And then, masa ni, kita dah boleh masukkan pewarna putih. Yang pewarna putih ni sebenarnya pilihan je. Kalau tak nak letak pun tak apa. Tapi kalau nak cantik, letaklah. Okay, kita kacau lagi sehingga warna dengan adunan semua sebati. Tengok, butter dengan holic ni dah nak sebati. Korang still kacau, jangan stop. Dah, adunan kita dah sebati. Ha, macam ni yang kita nak.
Lepas tu kita matikan api kejap. Kita ambil sedikit adunan untuk kita lekatkan topping kita nanti. Tengok, ada lagi minyak sikit kat tepi tu kan? Yang tu korang jangan risau. Kita on balik api perlahan je. Lepas tu kita sambung kacau kejap. And then tutup api. Terus kita masukkan biskut Mary. Pastikan tutup api dahulu, baru kita masukkan biskut Mary. Sebab kita tak nak biskut Mary kita nanti lembek. Biskut Mary ni Fika guna flavor coco and vanilla. Lepas sebati salutan adunan kita tadi dengan roti Mary, terus masukkan ke dalam loyang dan ratakan. Kita tekan-tekan bagi semua sekata sebab kita tak nak ada bahagian yang ada ruang dan tak rata. Lepas tu, kita ratakan adunan yang kita ambil tadi untuk kita lekatkan ke kacang sebagai topping kek kita. Dah rata, terus kita taburkan ke kacang kita untuk topping. Taburan ke kacang atas kek ni lah yang akan menambahkan lagi rasa crunchy dalam kek batik Milky Holly kita nanti. Kita tekan-tekan sedikit ke kacang ni supaya dia tak tercabut masa kita nak buka baking paper nanti. Wah, tengok dah macam manisan Arab dah ada kacang-kacang ni. Lepas tu kita wrap dengan plastik wrap dan masukkan dalam peti sejuk selama 3 hingga 4 jam. Tada, cantik kan? Yang ni Fika dah keluarkan dari peti sejuk dalam 30 minit macam tu. Kita keluarkan dari loyang. Kita buka baking paper and then kita potong. Lepas tu, kita boleh makan. Pastikan guna pisau yang tajam untuk potong kek ni ya. Sebab kalau guna pisau yang tak tajam, nanti potongan akan lari dan kek jadi tak cantik. Seeloknya korang potong siap-siap kek ni. Bila nak makan, just keluarkan 30 minit awal sebelum nak makan. Cantik kan? Nampak sedap kan? Ha, nampak macam manisan Arab gitu. Sedap. Seriously, korang mesti cuba. Okay, itu sahaja daripada Fika untuk video kali ini. Bagi yang belum lagi subscribe, boleh subscribe. Terima kasih.